Hai semua, selamat datang ke channel kami. Saya ada dalam video kali ini saya akan tunjukkan macam mana AutoCount Cloud Accounting berfungsi untuk sami e invoice. Objektif kita pada video ini ialah update company profile for our team. Saya akan tunjukkan juga macam mana tiga method untuk kita update tax entity details. Yang pertama, manual plus import from sell, Excel. Yang kedua, batch get team. Yang ketiga, send individual request link. Saya akan tunjukkan juga macam mana kita nak update customer for their team yang diorang dah submit lah dekat kita punya tiga method tu. Okay. Dan seterusnya, saya akan tunjukkan juga macam mana kita nak submit standard e invoice plus credit note. Consolidate e invoice serta serbil e invoice. Okay, jom kita teruskan pada buat accounting. Okay. Okay, lepas kita dah nak accounting, nampak ikon ni, kita klik, then click, then click setting untuk kita enable e invoice. Okay, then click here e invoicing. Then tick enable invoice dan masukkan start date lah. Jika start date 1 Januari 20, 2025 dia masukkan Januari 2025 lah. Jika start date 1 Julai 2025 dan masukkan 1 Julai 2025. Kalau nak buat consolidate invoice then perlu tick masukkan entering the same period selama 6 bulan lah daripada tarikh start date. Then click save. Dan selepas tu kita pergi dekat approval workflow tengok dekat sini sistem automatic tick 3 ni eh, D 1 2 3 itu enable approval in credit Note enable approval in self bill document and enable approval in e invoice okey selepas so, kita dah enable invoice seterusnya kita kena pergi company profile untuk kita update kita punya company info klik edit dekat sini dan masukkan company name, masukkan registration number dan masukkan segala info yang diperlukan dekat sini lah. Okey, seterusnya kita pergi dekat tax entity lah untuk kita key in tax entity. Make sure kita kena letak tax entity untuk company lah. Okey, dekat sini jika tiada uh, kita punya tax entity, kita boleh klik plus lah untuk kita add. Dan masukkan segala details lah Name, the number, BRN, MSIC code lah Then click save here Okay Jika dah ada Then just click and click save lah Okay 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 seterusnya so saya akan tunjukkan Macam mana kita nak update text entity Klik dekat sini Okay This button master data and click text entity Okay, mula-mula saya akan tunjukkan macam mana kita nak update text entity secara manual plus import Excel. Okay. Okay. Dekat sini. Klik new dekat sini. Dan key in untuk uh, name. Kita punya customer name or supplier name. Masukkan T number, BRN and MSA Code, Also address lah order information yang required lah. Eh, create save. Okay. So, seterusnya, macam mana pula kita nak import um, from Excel? Okay. Dekat sini, klik dekat sini. Then, kita ada dua lah button dekat sini. Jika kita ada lagi Excel template, dan boleh download Excel template lah. Macam mana Excel template tu? Okay, Excel template show like this lah. Ini adalah information yang kita kena key in. Okay information yang kita kena gini lah semua ni dan kita boleh tengok juga guide kat sini lah column name, column type kat sini dah ada information yang disediakan lah ok, selepas so, kita dah key in ni and click save ok, seterusnya kita, kita pergi dekat cloud accounting and select file lah ok and open ok, ini sudah ada dekat sini dan lepas tu klik import. Okay. All data imported successfully. Okay. Dan pergi balik dekat sini. Text entity. Kita tengok yang okay. kita masukkan tadi. Seterusnya saya akan tunjukkan macam mana kita nak batch get team. Okay. Klik customer and okay. terus nampak tak dekat sini? Ada tiga jalur dekat sini. Klik dekat sini dan klik batch request company tax information lah. Okay. Ini adalah uh, semua uh, customer yang kita ada. So, pastikan email address untuk customer ni ada sebab uh, kita akan send by email lah. Then, klik tick. Okay. Boleh select lah mana satu company yang kita nak batch get in. Then, send request. selepas so, send request customer ask, akan isi detail lepas customer akan isi detail dia akan submit lepas submit kita akan terima lah notification yang mengatakan customer dah submit uh, details yang kita hantar sebelum ni so datang sini semula klik batch retrieve company test information dan dekat sini kita ada company yang kita dah uh, batch get in sebelum ni lah klik okay. sini then click retrieve information ok seterusnya adalah by individual untuk individual pula klik edit kat sini dan klik check entity kira kat sini dan klik tambah kat sini this icon ok dan klik request company text information lah ok ini dia akan tunjukkan link untuk kita dapatkan information daripada customer lah okay. copy our uh, request link dan boleh uh, hantar melalui email ataupun boleh hantar copy to our whatsapp and send dekat customer ok dan bila customer uh, dah submit details yang kita bagi eh, yang kita minta datang sini balik dekat request company tax information dan ada satu button retrieve company tax information lepas dah retrieve kan dating number akan show dekat sini lah akan show dekat sini okay, dan akan update dekat kita punya customer info lepas dah update semua ni so kita boleh submit uh, e-invoice so mula-mula saya lihatkan saya akan tunjukkan macam mana kita nak submit individual e-invoice ok pergi dekat sales sales dan klik invoice ha? klik new ok lepas klik new select customer which one customer yang kita nak submit sebagai e-invoice ok then select product lah eh okay, product ni untuk classification code boleh select secara manual kalau kita nak buat aa uh, secara um, auto okey yuk boleh datang sini okey dekat sini kan klik produk dekat sini nampak produk ni eh klik edit okay, dekat produk ni ada invoice yang satu dekat sini eh select kod lah untuk aa uh, item ni kod yang mana okey dan klik save lah okey berbalik kepada kita punya sales invoice untuk submit ok klik new okay. Yeah. ok select customer dan select product ok automatic lah ada kita punya consideration code ok then kita klik approve kalau kita klik save dia akan save kepada uh, dia akan save dekat kita punya sistem sahaja kalau kita klik approve dia akan submit dekat e-invoice ok lepas tu klik approve Okay. Then kita pergi semula dekat kita punya ni. Ni tak akan nampak. E invoice status valid submitted on 20 hari bulan 5, 2025. And untuk kita view detail kita boleh view detail kat klik kat sini. Tak akan nampak lah submission date apa semua UUID validated date time. Then klik kat sini kita boleh boleh valid, copy validation link lah. Kita copy and paste kat sini. Dan ini adalah e-invoice customer kita akan nampak. Ini adalah invoice yang dah valid lah. Okay. Ini adalah uh, search invoice. Macam mana pula credit note? Okay, credit note kita kena search. Klik credit note. And click new. Pilih customer yang mana satu untuk kita submit credit note. Sam boleh number sama juga. Okey. Dan klik approve. Okey. Eh? Kita check semula. Tunggu ni. The invoice status will be sama juga kita pergi details and copy. Okey. Jadi dia nak is valid lah sini. Ini adalah detail gradient kita. Okey seterusnya saya akan tunjukkan macam mana kita nak submit Consolidated Invoice. Mula klik new invoice. Okey pilih customer lah eh eh masukkan item ataupun produk lah. Okey lepas tu dah confirm semua klik upload Okay, lepas klik approve Dekat sini ya, awak boleh view lah okay, Dia akan show e-invoice is not submitted This proceed to use consolidated e-invoice function To submit e-invoice for this document Okay and klik consolidated e-invoice lah Ataupun Awak boleh pergi dekat Malaysia e-invoice And klik consolidated e-invoice Okay lepas tu klik new Okay pilihlah date from our date to what date lah. ah, uh, Then click OK. OK, dia dah click OK. Dekat sini dia akan show semua invoice yang belum submit invoice lah untuk di consolidated. OK, then lepas tu click read dekat sini. OK, and click yes je lah. OK, lepas tu so, boleh view untuk tengok dia punya status lah. OK, refresh dulu. Ok then e-invoice status is valid lah. Okay. Untuk tengok detail, kita boleh view details dekat sini. Okay. dan boleh copy dekat sini. And, masukkan website sini. Okay. So, dekat sini, customer uh, ataupun you punya adapter boleh nampak lah. Okay. This adalah invoice yang telah consolidated e-invoice lah yang you submit before this. Okay. Okey, dah settle untuk consolidated e-invoice. Kita pergi untuk self bill e-invoice lah. Okey, untuk self bill e-invoice kita buka purchase invoice. Okey, kat sini purchase invoice and create new purchase invoice and select the supplier lah. Okey. Select product, okey, and sekian unit price lah. Okey. Lepas tu klik save. Okey. Lepas klik save, okay, pergi dekat Malaysia Invoice and klik save the document. Okay. Dekat button ni, okay, I'll klik copy from purchase invoice lah. Hmm? Okay, select this purchase invoice and klik copy. Lepas dah klik copy, dia akan copy kepada save berikutnya dokumen lah. Okay, lepas tu, klik upload. Okey, lepas klik approve, you boleh view lah dia punya status. Okey. Okey, okay, okay. sekarang tengok e invoice status is valid. Okey, sama juga macam uh, e invoice tadi, kita boleh view details lah. Okey, copy. So, kita akan nampak server e invoice kat sini, dia punya uh, dokumen yang kita submit sebagai server e invoice. Okay? Okay, itu sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa di video yang lain. Terima kasih.